Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resepi kali ini, Ayung nak sharekan menu masakan kampung yang amat mudah dan digemari ramai, iaitu labu masak lemak kuning dengan daun kesum. Amat sedap dimakan panas-panas dengan nasi, sambal belacan dan apa lagi kalau ada ikan goreng. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya: satu mangkuk labu yang telah siap Ayung potong, bersihkan. Sedikit serbuk perasa. 1 sudu kecil garam, 1 genggam udang kering yang telah siap ditumbuk, sedikit serbuk kunyit, sedikit lada sulah, satu batang serai telah siap diketuk, sedikit daun kesum, santan kotak dan asam keping, 2 sudu besar bawang putih dan bawang merah yang telah siap Ayung kisar. Mula-mula kita rebus labu dengan air secukupnya. Kita rebus hingga separuh empuk. Apabila telah mendidih dan separuh empuk, kita boleh masukkan serai. Masukkan perencah udang kering, kemudian kita masukkan asam keping, masukkan bawang putih dan bawang merah yang telah siap dikisar. Gaul rata. Dan masukkan santan kotak. Di sini Ayung gunakan setengah santan kotak saja. Kalau kuahnya agak pekat, kita boleh tambahkan sedikit air. Boleh perisakan, masukkan serbuk perasa, garam, dan letak sedikit serbuk kunyit untuk memberi warna pada masakan kita. Gaul rata. Kemudian kita boleh masukkan lada sulah secukupnya. Terakhir sekali kita boleh masukkan daun kesum. Aroma daun kesum ini memberi bau yang wangi pada masakan labu kita. Amat menyerakan sekali.
kita boleh renekan kuah seketika supaya masakan kita sebati. Tapi tak perlu terlalu lama, takut labu tu jadi terlalu lembut. Alhamdulillah, siap untuk dihidangkan. Selamat mencuba. Terima kasih kerana sudi menonton dan sehingga bertemu lagi di video akan datang.